Okey, kita boleh mulakan. Masih lagi kita surah Al-Munafiqun, ayat yang ke-8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaquluna, mereka berkata, lain demi jika roja'na telah kembali kami ilal Madinah, ke Madinah, la yukhrijanna, sungguh ia mesti keluarkan al-a'azzu, oleh orang-orang yang kuat, minha, daripadanya, al-azallah, akan orang-orang yang lemah. Walillah, dan kepunyaan Allah, al-izzatu, kemuliaan, wali rasulihi, dan bagi rasulnya, walil mu'minin, dan bagi orang-orang yang beriman. Walakinna, dan akan tetapi, al-munafiquna, al-munafiqina, orang-orang munafik, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Semak semula. Mereka di sini ialah orang-orang munafik berdasarkan kepada ayat sebelumnya. Dia punya hati busuk. Sebelum ini, ayat yang 7 menerangkan, mereka mengatakan, jangan kamu belanjakan atas orang yang di sisi Rasulullah. Mana kamu jangan berimpak kepada orang-orang yang dekat dengan Rasulullah itu. Sehingga mereka bertempiaran. Mana kalau tak ada siapa bantu, sudah tentulah mereka akan berkeliaran lari. Allah mengatakan, bukankah kepunyaan Allah itu segala khazanah yang di langit dan di bumi? Tetapi orang munafik mereka tak faham. Apa kata mereka lagi? Yaquluna, mereka berkata, lain roja'na ilal Madinah, demi jika telah kembali kami ilal Madinah, ke Madinah, la yukhrijannal a'azzu min al-azal, sungguh. Sungguh ni tukar kepada mana nescaya. Teringat ada soalan in tu. Lain demi jika tu. Jadi la yukhrijanna tu, lam tu tadi makna sungguh, tukar jadi nescaya. Nescaya mereka mesti keluarkan, ia mesti keluarkan oleh orang yang kuat daripadanya akan orang yang lemah. Maknanya mereka akan mengeluarkan
orang yang lemah daripada Madinah. Walillah, dan kepunyaan Allah. Al-izzatu, kemuliaan itu. Wali rasulih, dan bagi rasulnya. Walil mu'minin, dan bagi orang-orang yang beriman. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, dan akan tapi orang-orang munafik tidak mereka mengetahui. Artinya, kemuliaan, kemuliaan. Manusia ini terkadang mencari kemuliaan di sisi manusia, sehingga kemuliaan itu hilang. Bila orang yang orang yang dipuja itu hilang kedudukan, hilang kekuatan, hilang pengaruh, maka dia pun jadi hina. Dia pun sama jadi turut hina. Sebab apa? Sebab mencari kemuliaan di sisi manusia. Sedangkan kemuliaan itu ada pada Allah, ada pada Rasul, dan pada orang mukmin. Kalau kita mencari kemuliaan Allah dan Rasul, kemuliaan itu akan kekal. Kalau kita mencari kemuliaan di sisi orang mukmin, kemuliaan itu akan kekal. Jadi, kemuliaan itu diibaratkan sebagai satu persaudaraan. Jadi bila kita berhubung baik dengan orang mukmin, itu adalah kemuliaan yang kekal. Tapi seandainya kita hanya mencari kemuliaan kerana orang tu ada pengaruh, orang tu punya kedudukan, ada pangkat. Waktu dia ada kedudukan, ada pangkat, masa tu dia mulia. Tapi bila dah tak ada kedudukan ataupun pangkat lagi, maka dia pun dah jatuh hina. Maka pengampu-pengampu pun sudah habis. Si pengampu pun dah hilang. Jadi disitulah bezanya kalau kita mencari kemuliaan di sisi orang mukmin. Persaudaraan itu akan berterusan. Tidak mengambil kesempatan pada diri orang mukmin. Jadi persaudaraan itu atau kemuliaan itu akan berkekalan. Itu dikatakan di sini orang munafik tak mengetahui. Dia mencari kemuliaan ini sisi orang-orang yang berpengaruh. Ketua-ketua kafir Mekah contohnya. Yang berpengaruh. Dia mencari kemuliaan di situ. Waktu dia ada kedudukan, memanglah dia berpengaruh. Tapi bila dah tak ada kedudukan, habis. Hina dia. Ini punca mencari kemuliaan di sisi manusia. Sudah ayat ini memberi pengajaran kepada kita, kalau nak kekal kemuliaan itu, carilah kemuliaan di sisi Allah dan Rasul dan orang mukmin. Artinya persaudaraan itu bukan hanya semasa senang. Ini masa senang dan susah, persaudaraan itu tetap sebagai orang mukmin. Baik. Ini dikatakan orang munafik katanya layak lamun. Mereka tidak mengetahui. Ayat yang 9. Ya ayyuhalladzina, wahai orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. La tulhikum, jangan ia melalaikan akan kamu. Jangan ia melalaikan akan kamu. Amwalukum,
oleh harta-harta kamu. Wala dan tidak. Auladukum, anak-anak kamu. An dari zikrillah, mengingati Allah. Waman dan barang siapa yaf'al ia perbuat zalika itu, faulaika maka orang-orang itu, hum merekalah, al-khasirun, orang-orang yang rugi. Baik, saya masuk. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan ia melalaikan akan kamu oleh harta-harta kamu, dan tidak ni makna penyambung lah, dan tidak melalaikan juga, macam tu. Wala dan tidak, maknanya dan tidak juga melalaikan auladukum, oleh anak-anak kamu, an zikrillah, dari mengingati Allah. Jadi dua perkara ini disebutkan dalam Quran, surah Al-Munafikun ini, nak menunjukkan bahawa kedua-dua ini boleh melalaikan kita daripada mengingati Allah. Mengikut tafsir, di sini ialah lalai daripada solatul khams, solat yang 5 waktu. Jadi kerana mengejar harta, sampai solat satu demi satu solat telah ditinggalkan. Akhirnya 5 waktu tidak dilakukan. Itu sehari. Esok pun macam tu juga. Esoknya lusa macam tu juga. Jawapannya, tak ada masa, tak ada ruang nak solat. Ini satu. Yang kedua, anak. Anak pun macam tu juga. Kerana kesibukan dengan anak ini, sehingga orang tua tidak dapat nak mendirikan solat. Jadi dua-dua ini boleh melalaikan seseorang daripada mengingati Allah. Pernah diceritakan Nabi Sulaiman ni sayang, suka dengan kuda. Kuda putih. Dia ada kuda putih. Kuda putih ni kuda mahal. Dia pun sayang dengan kuda tu. Dibelai-belai. Hampir dia tinggalkan solat asar. Hampir-hampir dia meninggalkan solat asar. Jadi kita juga, dalam cerita itu juga, kita juga jangan sampai, macam tu Maknanya kita juga jangan sampai terlalai. Sebab solat asar ini, dia punya masa tu singkat sangat. Dia sama dengan solat subuh, sama dengan solat maghrib. Jadi solat asar tu masa yang dikatakan orang berseronok. Waktu itu, kalau nak jogging, kalau nak bermain, kalau nak berbuat sesuatu yang atau disebut sebagai riadah, maknanya suasana tu menyenangkan, dengan suasana yang tidak terlampau panas. Jadi akhirnya terkadang kita terlupa, rupanya belum solat asar. Ini yang dikatakan jangan sampai harta kamu, menguruskan harta kamu dan juga anak-anak kamu dari mengingati Allah. Yang dimaksudkan, jangan sampai kamu meninggalkan solat.
kerana sibuk harta dan anak. Wa may yaf'al, dan barang siapa ia perbuat itu, zalika itu, faulaika humul khasirun, maka orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi. Ya. Jadi rugilah kalau kehidupannya hanya dilalaikan oleh kita mengejar dunia, dan juga yang kedua kerana sibuk menguruskan anak-anak, sehingga kita lupa kewajipan kepada Yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Maka rugilah perjalanan hidup kita. Ayat lain dia sebut apa? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sungguh tidak lain harta-harta kamu dan anak-anak kamu itu adalah fitnah, cobaan. Di sini harta dan anak jangan sampai melalaikan kamu daripada mengingati Allah. Apa yang dimasukkan cobaan itu? Cobaan itu seandainya harta dan anak itu menghalang diri kita daripada agama Allah, jalan Allah. Itu baru jadi cobaan. Tapi kalau harta dan anak dia tidak mengganggu-gugat ketaatan kita kepada Allah, itu tidak bererti ia sebagai cobaan. Cobaan ini bila dia menghalangi kita daripada mengingati Allah dan juga mentaati Allah, itu maknanya baru jadi cobaan. Apalagi menghalang jalan Allah. Baik, kita sambung lagi ayat yang akhir untuk surah Al-Munafikun ini. Wa anfiqu, dan belanjakanlah olehmu, mimma, daripada apa yang, razaqnakum, telah merezekikan kami akan kamu. Telah merezekikan kami akan kamu. Min qabli, daripada sebelum. An, bahawa. Ya'tiya, ia datang. Ahadakum, akan seseorang kamu. Al-maut, oleh kematian. Fayaqulu, lalu ia berkata, Rabbi, wahai Tuhanku. Laulah, kenapa tidak? Akhartani, engkau beri tempoh kepadaku. Engkau beri tempoh kepadaku. Ila ajalin, kepada waktu, qarib, yang dekat. Fa asaddaqa, maka aku bersedekah. Wa akun, dan aku jadi minas solihin, daripada orang-orang yang soleh.
ayat ini baru ayat akhir ya, penutupnya. Walan, dan sekali-kali tidak akan. Yuakhira, ia beri tempoh. Allahu, oleh Allah. Idza, apabila. Ja'a, telah datang ia. Ajaluha, oleh ajalnya. Wallah, dan Allah. Khabirun, amat mengetahui perkhabaran. Bima, dengan apa yang ta'malun, kamu kerjakan. Saya masuk semula. Ayat yang ke-10 surah Al-Munafiqun. Wa anfiqu mimma razaqnakum, dan belanjakanlah olehmu daripada apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Ya, belanja yang dikatakan belanja ataupun infak yang wajib disebut sebagai zakat. Ya. Yang sunat-sunat dikatakan sebagai sedekah. Ya, hibah. Ya. Sedekah, hibah, hadiah, ya. Itu ya, berupa yang sunat. Ya. Kalau yang wajib dikatakan sebagai zakat. Ya. Jadi Allah katakan, ya, belanjakanlah olehmu daripada apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Min qabli, daripada sebelum, ayatiya ahadakumul maut, ya, daripada sebelum bahawa ia datang akan seseorang kamu oleh kematian. Dinasihatkan supaya ya, bersedekah ya, atau berzakat ya, sebelum datangnya ajal. Fayaqulu, lalu ia berkata, Rabbi, wahai Tuhanku, laula akhartani, kenapa tidak engkau beri tempoh akan daku, ila ajalin qarib, sehingga waktu yang dekat atau waktu yang hampir. Fa saddaqa wa akum minas sholihin, maka aku bersedekah dan aku jadi daripada orang-orang yang soleh. Maknanya, bila seseorang dah sampai kepada satu ajalnya, pada masa itu barulah teringat. Ya, teringat nak bersedekah. Ya, teringat nak berwakaf contohnya. Teringat ya, teringat apa? Hal yang berkaitan dengan amal-amal jariah. Tapi masa itu adakah kita berkesempatan lagi? Ya, nak menyampaikan wasiat pun kepada ya, anak-anak pun tak sempat. Bila dah sampai ajal. Ya. Di situlah nak tahu kebaikan kita ya, bersedekah. Sebab itu kalau teragak nak bersedekah, ya, laksanakan. Ya, jangan tangguh-tangguh. Sebab kita ajal tak tahu. Ya, bila sampai ajal ni, inilah ceritanya. Ya Allah, kenapa engkau tak bagi tempoh aku sikit masa lagi? Ya, bolehlah aku nak bersedekah. Bolehlah aku nak jadi orang yang soleh. Ya. Sikit je waktu. Tolonglah bagi sikit lagi waktu. Ya, aku nak berwasiat kepada anak-anak. Ya. Tak sempat masa itu. Ya. Dah tak sempat lagi. Ini ceritanya. Sebab sedekah ini, ya, ganjaran dia besar. Ya. Kita berinfak ini ganjaran dia besar. Ya.
tetapi kepada yang betul lorong dia. Ya. Khawatir kita bersedekah pula, ya, kita membantu mengasaskan pengajian-pengajian yang sesat contohnya, ya. Maka kita bukan dapat pahala, ya, kita tambah dapat dosa lagi, ya. Sebab itu kadang, ya, infak itu kena tengok apa yang nak dilakukan, ya. Kalau seandainya kita tahu memang bangunan itu pengasasnya, ya, orang tarekat contohnya, nak mengembangkan tarekatnya, maka dia pun meletakkan nama sebagai, ya, dengan alasan mengadakan sekolah tahfiz. Kita bila dengar sekolah tahfiz, kita mesti seronok kan, ya, untuk orang-orang tahfiz. Tetapi, ya, kita tengok latar belakang dia. Seandainya pengasas itu memang orang yang kuat tarekat, contohnya, tarekat itu dah ada senarai sebagai tarekat yang sesat. Contohlah kita katakan tarekat Naqsabandiyah contohnya. Dia memohon bantuan, sumbangan, ya, untuk mengadakan bangunan dengan alasan, ya, untuk anak-anak tahfiz. Tapi hakikatnya kita tahu sebenarnya untuk mengembangkan, ya, dia punya aliran tarekat itu. Kalau kita tahu, jangan sesin pun letakkan, sebab kita akan membantu kesesatan, ya, mereka dan generasi akan datang juga. Sebab itu, ya, kadang kena fikir juga, memang kita suka bersedekah, ya, tapi kita takut sedekah kita tidak jadi sebagai amal jariah, tetapi jadi apa? Bukan jadi sedekah jariah berpahala, tapi jariah yang berdosa. Itu yang bahaya tu. Jariah ni mana mengalir, ya. Sebab itu kadang berhati-hati juga, ya. Sebab keadaan akhir-akhir zaman ni, ya, yang batil pun berkembang, ya. Yang sunnah pun berkembang, yang batil juga berkembang. Jadi di situlah kita kena, ya, berjaga-jaga. Sekarang ni kadang bangsa lain pun berani masuk tempat-tempat orang Islam, ya, minta sumbangan. Sumbangan untuk apa? Untuk kuil. Sumbangan untuk kuil, dia nak buat kuil. Masuk tempat-tempat orang Islam juga, ya. Jadi itu pun kadang kena berhati-hati juga, ya. Kadang dia kata untuk fakir miskin, untuk orang-orang fakir miskin, tapi ini ditunjukkanlah gambar-gambar, ya, pembinaan kuil semua, ya. Jadi kita kalau terperangkap kat situ, kita dah, ya, masuk dalam golongan membantukan menegakkan yang mungkar, ya. Itu baiknya bersedekah, tapi tengoklah dia punya jalan, ya, apa yang nak dilakukan, ya. Kalau kita tahu, ya, untuk kebaikan memang baik pada agama Allah dan tidak menyalahi syariat, alhamdulillah, ya, sedekah kita, sedekah jariah kita akan mengalir. Itu di sini bila dah mati, dekat nak mati, teringat nak bersedekah, ya. Baru teringat nak bersedekah, baru teringat nak jadi orang baik. Tak ada artinya lah. Itu dikatakan wala yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Dan sekali-kali tidak akan ia beri tempoh oleh Allah akan satu diri apabila telah datang ia oleh ajalnya. Itu dikatakan satu saat pun tidak dapat nak diminta tangguh, satu saat pun tidak dapat nak diminta
ya, dicepatkan. Nak cepatkan satu saat pun tak ada, nak dilambatkan satu saat pun tak ada. Itu dikatakan ayat ini, ya, bila ya, sampai ajalnya, ya Allah tidak akan memberi tempoh lagi. Wallahu khabirum bima ta'malun. Dan Allah amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang kamu kerjakan. Okay. Baik ya, kita sebelum masuk surah baru At-Taghabun, ya, kalau ada pertanyaan boleh tanya dulu. Ya, saya. Ya. Ya, kalau berdasarkan kepada ayat ini, ya, sedekah ni sebenarnya adalah suatu yang paling besar, ya, yang membawakan kepada kerenganan-kerenganan, ya, dalam kehidupan, ya, keamanan dalam kematian, ya, adalah berupa sedekah. Ya, tetapi oleh kerana manusia ni, ya, diciptakan, ya, dengan asalnya sifatnya bakhil. Bakhil maknanya kedekut lah, ya, terlampau kedekut. Ya, sehingga, ya, dia, ya, tidak mahu nak bersedekah. Ya, perasaan untuk bersedekah berat bagi dia. Sebab itu bila nak mati, ya, bila nak mati, yang dia ingat pada masa itu, dia tak boleh nak bawa harta. Dia dah tahu harta ini akan jadi rebutan kepada waris-waris. Dia dah tak boleh nak bawa harta dan tak boleh guna harta. Pada masa itu, kalau boleh dia nak bersedekah, dia nak sedekah lah. Kan? Diri sendiri pun tidak akan, ya, membawa harta nak mati ni. Sebab itu sedekah ini dikatakan sebagai, ya, perkara yang besar, ya, dalam kehidupan. Itu dikatakan, ya, kata Nabi, kalau boleh bersedekah walaupun lepaskanlah diri kamu daripada api neraka, ya, walaupun hanya, ya, sebiji kurma. Maknanya dengan bersedekah dengan sebiji kurma itu pun salah satu daripada boleh melepaskan diri daripada api neraka. Jadi itu menunjukkan besarnya, ya, pahala bersedekah. Lain tak boleh, lain dia tak ingat, ya. Dia ingat dia nak mati, dia ingat kalau boleh dia nak bersedekah. Satu, yang kedua, kalau boleh dia nak jadi orang soleh, orang baik. Itu menunjukkan, dia letakkan dalam ayat ni nak menunjukkan bahawa itu dia punya besarnya pahala bersedekah. Okey, ada lagi nak tanya? Ya. Saya. Nafkah. Ya. Nafkah daripada munafik pun nafkah juga, ya. Tapi kalau dia ada 4 huruf, anfaqah, ada makna berinfak. Nah, dia jadi lain. Kalau dia waktu nafkah tu boleh kepada makna munafik, ya. Jadi kalau ada 4 huruf, ya, ada 4 huruf, anfaqah, dia dah jadi makna infak.
Munafik dah terkenal lah dengan makna ya berpura-pura, ya, berpura-pura, ya. Iyalah. Salah satu sifat munafik, dia memang tidak mau berinfak. Itu sifat munafik. Dia akan kata, buat apa nak apa dia tu kuat, dia tu kaya. Dia anggap macam itulah. Macam contohnya sahabat-sahabat Nabi di Madinah tu, sebenarnya dia tidak punya harta apa pun datang ke Madinah. Ya, tapi orang-orang munafik, kau tak payah impak dengan apa orang yang di sisi Nabi tu. Dia tu semua orang kaya tu. Macam tu. Ya. Kayanya waktu dia di Madinah. Memang dia kaya, memang dia ada harta. Waktu dia ke Madinah lah. Waktu dia di Mekah, ya. Dia memanglah kaya, ada harta, tapi dia hijrah ke Madinah memang bawa diri, ya. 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 Tapi jangan pula maknakan apa orang munafik makna infak. Itu dah salah pula, ya. Hanya dia punya madinya tu, ya. Nak madinya nak fakor tu, ya. Kalau dah anfakor, ya. Itu dah baru makna infak, ya. Munafikun 4 huruf, ya. Munafikun, ya. Dia perkataan nanti, ya. Perkataan daripada asal perkataan, ya. Iaitu perkataan dia bunyinya nafaqah. Nafaqah, ya. Nafaqah dengan makna, ya, sesuatu, ya, habis. Sesuatu habis. Itu makna nafaqah. Kemudian kalau makna, ya, perkataan nafaqah, nafaqah panjang tu, itu baru makna balik kepada munafik. Nun alif panjang, nun alif faqah, ya. Munafik, ya. Itu pun 4 huruf tapi wazan nafaqah, ya. Berpura-pura. Nafaqah panjang, ya. Ya. Munafikun tu maknanya isim fa'il, ya. Nak kalau nafaqah mudhari'nya yanfaku boleh. Yanfuku pun boleh. Yanfuku boleh, yanfaku pun boleh. Jadi ada 2 wazan. Jadi yang munafik tu daripada perkataan panjang nafaqah. Nafaqah baru jadi nifak. Nifak. Tapi kalau nak cari perkataan munafik juga daripada nun faqah jugalah. Sama dengan mana infak. Infak pun kena cari nun faqah juga. Ya. Contohnya anfaqal mal. Mana dia telah menafkahkan akan harta. Anfaqah, ya, menafkahkan harta. Macam tu. Okey, sama. Yang lain ada?
Baik ya, kita boleh masuk dalam pada surah baru ya. Surah ni surah At-Taghabun namanya. Surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun ni surah yang ke-64. Ya, ayatnya tak banyak, ayatnya 18. Ini maknanya dalam istilah surah ni, surah yang sedang-sedang. Ya. Dia tak berapa banyak sangat, tak berapa panjang sangat. Ya. Tak sampai kepada 30 ayat. Ya. Sedang-sedang ayatnya. Baik, ini surah Taghabun. Apa makna Taghabun ni? Taghabun ni sebenarnya terbongkar rahsia. Terbongkar rahsia. Ini mana Taghabun. Ya. Baik, kita catatkan makna dulu. Bismillah. Dengan nama Allah. Ar-Rahman yang maha pemurah. Ar-Rahim lagi maha penyayang. Yusabbihu, ia bertasbih. Allahu, lillahi, kepada Allah. Ma, oleh apa yang. Fis samawati, di langit-langit. Wama, dan apa yang. Fil ardi, di bumi. Lahu, kepunyaannya. Al-mulku, kerajaan. Walahu, dan kepunyaannya. Alhamdu, segala pujian. Wahwa, dan dia. Ala, atas. Kulli, tiap-tiap. Syai'in, sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Baik ya, kita simak semula. Bismillahirrahmanirrahim. Surah At-Taghabun. Ya, surah At-Taghabun ni maknanya ya, tak boleh kita nak simpan rahsia dah. Semuanya akan terbongkar pada hari kiamat. Ya. Itu dikatakan Taghabun. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ia bertasbih kepada Allah oleh apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Tasbih ni makna mensucikan. Mensucikan Allah ni artinya ialah kita tidak sekutukan Allah dengan sesuatu. Itu bukti kesucian Allah. Ya. Allah tidak ada sekutu, tidak ada anak. Sebagaimana yang disangka oleh orang-orang musyrikin. Ya, Allah itu punya sekutu. Ya, dan disangka oleh ahli kitab bahawa Allah itu punya anak. Jadi tidak demikian. Ya, itulah kesucian Allah, itu makna tasbih. Ya, baik yang di langit dan di bumi, ya, mensucikan Allah. Dengan arti kata mereka mengesakan Allah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Kepunyaannya, kerajaan, dan kepunyaannya segala pujian. Ya. Kerajaan seluruhnya sebenarnya adalah milik Allah. Ya. Manusia hanya menjadikan Allah jadikan sebagai khalifah, bukan milik manusia. Dan kepunyaannya juga segala pujian. Ya, kita berterima kasih kepada seseorang. Bukankah yang kita berterima kasih kepada manusia itu siapa punya? Manusia itu Allah punya. Artinya, berterima kasih kepada seorang itu balik kepada yang Maha Pencipta, iaitu Allah.
Allah yang menciptakan manusia itu. Jadi itu yang maknanya kepunyaan Allah segala pujian. Artinya balik pujian itu kepada yang Maha Pencipta juga, yaitu Allah. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia, yaitu Allah, atas tiap suatu amat berkuasa. Nah, dialah yang berkuasa pada tiap-tiap sesuatu. Baik, sambung lagi. Wallazi. Dialah Tuhan yang khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Telah menciptakan ia akan kamu. Faminkum, maka di antara kamu, kafirun, ada yang kafir. Faminkum, maka di antara kamu, wa minkum, dan di antara kamu, dan di antara kamu mukmin, ada yang beriman. Wallah, dan Allah, bima, dengan apa yang, ta'maluna, kamu kerjakan. Basir, amat melihat. Semak semula. Wallazi khalaqakum, dialah Tuhan yang telah menciptakan ia akan kamu. Faminkum, maka di antara kamu, kafirun, ada yang kafir. Dan wa minkum, dan di antara kamu, mukmin, ada yang beriman. Jadi nak menunjukkan bahawa Allah telah menciptakan manusia. Tapi manusia ini yang nak mencari jalan kekufuran, maka jadilah dia kafir. Dan di antara manusia ini, Allah sudah turunkan Rasul. Maka yang mengikut Rasul itulah yang dikatakan sebagai golongan yang beriman. Jadi bukan salah Allah dia jadi kafir. Sebab dia memilih jalan itu. Seperti Allah katakan, Allah ciptakan kamu. Tapi di antara kamu, dia nak jadi kafir. Di antara kamu juga ada yang nak jadi beriman. Maka beruntunglah siapa yang memilih jalan yang beriman. Sebab itu jalan para Rasul. Jalan ahli surga. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan amat melihat. Lagi ayat 3, khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Bil haq, dengan benar. Wasawwarakum, dan telah membentuk ia akan kamu. Fa'ahsana, maka telah memperbaguskan ia akan kamu. Fa'ahsana, maka telah memperbaguskan ia saja, suwarakum, akan rupa kamu.
Wa ilaihi, dan kepadanya, al-masir, tempat kembali. Baik, saya mak semula. Khalaqas samawati wal arda, telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Maksudnya Allah telah menciptakan langit-langit dan bumi bilhaq, dengan benar. Ya. Apa buktinya? Nyata di hadapan kita, langit dan bumi. Siapa yang nak mengaku? Ada manusia nak mengaku, ini langit aku, ini bumi aku. Ya, tak ada siapa yang akan mengaku. Sebab langit dan bumi itu adalah milik Allah. Jadi Allah katakan bilhaq, benar, nyata, wujud, ya, dapat kamu lihat. Bukan itu saja, wa sawwarakum, dan telah membentuk ia akan kamu. Allah telah membentuk kamu, dia sebagai seorang manusia. Fa ahsana suwarakum, maka telah memperbaguskan ia, ya, akan rupa kamu. Artinya, ya, manusia ini Allah telah ciptakan sebagus-bagus rupa dan sebagus-bagus bentuk. Ya. Jadi, ya, kalau kita katakan malaikat, ya, malaikat diciptakan ada kepak dia. Dia ada sayap, disebut sayap, ya. Dia ada sayap, ya. Kemudian jin ni dibentuk dia, ya, dia tidak dia mana hidup. Dia punya rupa tu hidup. Dia tidak cantik, ya. Tapi manusia ni, ya, terbukti Allah telah ciptakan sebagus-bagus bentuk, sebagus-bagus rupa, ya. Kalau nak tengok, ya, bagus tak bagus tu, ya, pergilah zoo, ya. Pergi zoo, mana yang cantik, ya. Kita cantik ke yang di dalam zoo tu cantik, ya. Jadi, ya, itu dikatakan kalau dikaji, ya, manusia punya ciptaannya sungguh seni, ya. Binatang kepalanya sama dengan perut. Ya, manusia kepala dia di atas. Ia menunjukkan manusia ini lebih mengutamakan, ya, dia tidak mengutamakan makan. Ya. Kalau binatang diciptakan sama dengan perut. Jadi binatang ni hidupnya hanya untuk makan dan minum. Jadi kalau manusia ada sifatnya hidupnya untuk makan dan minum, tarafnya samalah dengan, ya, binatang. Ya, sebab itu Allah jadikan manusia ini kepalanya di atas. Ya, sebab dia, ya, bangun bukan fikir untuk makan. Ya, tak sama dengan binatang, bila bangun saja dia fikir makan. Ya, fikir makan, fikir minum. Jadi sebab itu, ya, manusia ini keciptaannya adalah sebagus-bagus rupa. Ya. Tapi kena ingatlah dalam surah Tin juga, ya, dikatakan, ya, illal ladzina amanu, ya, summa radatnahu, ya, summa radatnahu asfala safilin. Kemudian Allah kembalikan, ya, kepada serendah-rendah ciptaan. Maknanya kalau seandainya dipanjangkan umur, terkadang manusia ada yang sampai nyanyuk. Itu dikatakan asfala safilin. Ya, serendah-rendah itu maknanya sampai kepada nyanyuk. Ya. Ini sama dengan kalau kita baca surah At-Tin balik, ya. Watini wazaitun waturi sinin wa hadzal baladil amin, ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi sungguh telah kami ciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Ya. Summa radatnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan
ya, mereka kepada serendah-rendahnya, ya, asfalas safilin. Ya, serendah-rendahnya itu mengikut tafsir ialah, ya, kalau panjang umur dia sampai nyanyuk. Sampai nyanyuk. Tapi kena faham juga, kata, ya, Ikrimah, ya, seorang sahabat Ikrimah. Dia kata, ya, seseorang itu tidak akan, ya, kena sifat nyanyuk seandainya dia berdamping dengan Al-Quran. Kalau kita hidupnya sayang Quran, rajin baca Quran, rajin memahami Quran, ya, tidak akan terkena sifat nyanyuk. Ya. Sebab urusan dini ini memang berat, memeningkan, ya, sehingga, ya, boleh tercabut urat saraf otak pun ada, ya, jadikan dia nyanyuk. Tetapi, ya, Quran itu dapat memberi satu ketenangan kepada seorang. Itu kata Ikrimah, ia tidak akan terkena penyakit nyanyuk ini kepada mereka yang mendampingi Quran. Ya. Jadi Quran itu dijadikan sebagai bahan yang paling dekat dengan kita. InsyaAllah kalau orang rajin baca Quran tu maknanya, ya, dia tidak akan kena sifat nyanyuk. Ya. Itu dikatakan, ya, Allah telah membentuk kamu dan merupakan memperbaguskan rupa kamu, wa ilaihil masir, dan kepadanya tempat kembali. Ya. Mana kepada Allah juga akhirnya kita pulang atau balik. Baik, ya, sampai situ kita punya kuliah. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi surah At-Taghabun. Ya. Sebelum ada nak bertanya, boleh kita tutup dulu dengan doa. Cikgu, baca doa.